Okey, apa cerita? Baik, Dato' Sri, tentang pencalonan Tengku Syarul di Kuala Selangor. Confirm ke? Ya? Confirm ke? Nanti akan diumumkan oleh parti lah. Ya. Presiden akan umumkan ataupun mungkin Pengerusi Perhubungan akan umumkan di negeri masing-masing. Saya pun tak tahu lagi. Setakat ini penerimaan penduduk di sini macam mana? Di mana? Penerimaan penduduk, pengundi di sini. Di sini? Kita tengok tadi dari segi sorakan tadi nampak gaya penerimaan yang baiklah. Tapi saya pun tak buat kajian sikap dan sebagainya. Ya, jadi komen sikit Dato' Sri Najib nak pekan di parlimen pekan macam mana? SPI akan menentukan siapa yang boleh bertanding atau tak boleh bertanding. Jadi terserah kepada SPI. Dato' Sri bertanding kat Bora tak nanti? Ha? Bertanding di Bora tak nanti? Saya. Saya nak bertanding di Bora lah. Tapi tunggu pengumuman lah. Biasanya kalau dulu-dulu Pengerusi Perhubungan Negeri yang akan umum. Dan juga untuk memberi watikah. Biasanya watikah pun akan diserahkan kepada calon oleh Pengerusi Perhubungan Negeri. Ini akan dipanitasi. Ya. Ini akan dipanitasi. Sedang dalam perbincangan. Belakang. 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 Belakang.